sekali lagi kita daripada Aerodime. Hari ini kita nak buat apa? Main tukul. Hari ini kita test dia punya hardness test eh. Kebanyakan orang tanya apa kekuatan reinforced plastik duralite dengan fibre. Nah. Tiada kesan. Memang cukup kuat. Kau-kau saya hentam. Kalau boleh buatlah macam tu kat fiber. Tengok berkecai 3 tak skirt dia. Alright. Terima kasih yang berminat dengan sekali lagi tukul punya cerita. Aerodime Racing, like kita kat Facebook. Aerodime 019 4119 114. Terima kasih. Jumpa lagi.